Ilustrasi fashion, pakaian kanak-kanak. Saya dah sediakan untuk pakaian kanak, gown, motif tulip ya. Motif tulip kita dah buat sketch dulu, hitamkan. Sekarang ni teknik mengala ya, teknik mewarnakan pakaian kanak-kanak. Mula sekali kita kena colorkan warna warna kulit ya. Warnakan warna kulit. Kita boleh pakai puri color warna kulit ataupun kita boleh pakai pensel warna. Mana-mana pun tak apa. Warnakan warna kulit. Yang mana kulit tidak tertutup, kita warnakan ya. Okey. Lepas tu warnakan warna rambut. Bubur lipstick. Warna pipi. Okey, satu warna baju. Bunga tulip ni kita nak warnakan dia warna merah ya. Tulip ni warna merah. Ini pun warna merah. Kita boleh gunakan juga puri color untuk mewarnakan. Okay. Dan juga warna ni merah ya. Okey dah. Itu mungkin ni kita nak warnakan merah. Thank you.
Teruskan ke bawah merah. Di kiri kanan kain skirt kita nak warnakan warna pink ya, warna pink muda. Sini. Kita kena apply berbagai-bagai jenis warna kuning. Sekiranya tak nampak, kita kena applykan dengan warna yang lebih gelap sikit ya. Campurkan dengan campur warna. Mana yang nampak gelap tu, kita kena hitamkan lah, kita gelapkan. Okay. Okay, lepas tu kita warnakan kasut. Adakan putih. Adakan warna kuning sikit.
kata kita ada apa-apa motif kat sini, misal kata nak buat bentuk tulip tu kat sini, boleh je. Ya. Dah siap ya. Lepas tu kita kena buat dia punya border ya. Border line dengan terbubuh bagi dia nampak timbul. Iaitu kita ambil 3 dengan 6. Sama-sama. Lepas tu kita buat 2 ya. Satu lagi. Lebih timbul lah kita punya lakaran tadi. Dah.